Alright, with that kita akan sambung dengan learning standard yang kedua. The second and the last learning standard for topics consumer mathematics, financial management. Okay, the learning standard is to construct. Okay, you have to construct and present. Ini yang saya masukkan, nanti kamu akan ada analisis, so you kena present personal financial plans. Jadi kena buat, construct, you have to do a financial plan and present your financial plan. Okay, so construct and present personal financial plans to achieve short-term and long-term financial goals. Okay, and hence, dan seterusnya, we evaluate the feasibility of the financial plans. Okay, apa maksudnya feasibility? Okay, in English term, teacher Google tau. Feasibility tu apa benda? Okay. Sekejap teacher tunjukkan kamu. Feasibility, dia punya definition. Mana tadi? Okay. Feasibility, dia kata adalah is an analysis that takes all of a project. So project kat sini kita punya financial situation, relevant factors. So kita kena consider all relevant factors into account. Okay, so to ascertain, why is to ascertain the likelihood of completing the project. So kita punya situation lah. Alright. So feasibility is actually an analysis di mana kita consider all the relevant factors. So in our case is the situation. So the analysis of the situation in terms of relevant factors lah yang terlibat berdasarkan soalan, and then untuk apa? Untuk ascertain kita capai kita punya aim, iaitu our short or long term goals. Macam itulah feasibility tu, for me is just an analysis lah. Okay. Alright, so since it is an analysis, there is nothing new. Cuma teacher akan ajar adalah how you relate your financial plan with the real world. Okay, kamu akan tengok nanti kejap lagi. Teacher kenapa gelap sangat untuk saya lah. Okay, so the information below shows Encik Yusoff's income and expenses for December 2019. Alright, so this is the financial plan for Encik Yusoff. So Encik Yusoff works as an insurance agent. So all these things you have to keep in mind. Bila kita nak buat analysis, we have to consider apa job orang ni. Okay, apa effect dia. Okay, apa dia punya factors yang menyebabkan effect dia begitu. Alright, so dia bekerja sebagai insurance agent while his wife is a housewife. Jadi maksudnya ada seorang sahaja yang membawa income, the husband. The wife has no income. Okay, so they have 3 children. So dia ada 3 anak who are still studying. So dia akan ada expense for his family lah. Alright, so let's look at the financial plan. So Encik Yusoff, husband, works as an insurance. Dia akan net salary dia adalah RM5,000. Okay, there is no passive income. Alright, and then total dia akan tambah, so 5,000.
kita minus 10% monthly savings, ni wajib, tetapi dia tak tolak. Ingat ini adalah financial plan yang Encik Yusof buat. Encik Yusof kan ni kan? Okay, betul. So Encik Yusof dia tidak ada 10% monthly savings. Tapi dia letak emergency fund RM200. So far kita nampak dalam financial plan kita, emergency fund kita letak sebagai 100. Okay, tapi in this case Encik Yusof tak ada monthly savings. Tapi emergency fund tu dinaikkan jadi 200. Alright. So net ataupun total monthly income, kita minuskan kita punya savings ataupun emergency fund. So jadilah 4,800 our income balance. Okay, let's look at his expenses. Dia ada installment rumah and also insurance premium. Okay, so nampak macam tidak ada loan kereta, car loan, nothing. So hanya ada satu insurance sahaja. Jadi total fixed expense dia 1,500. And then variable expenses dia ada food and drinks. Food and drinks bukan groceries Food and drinks adalah makanan dan minuman. Maksudnya berkemungkinan dia pergi makan kat luar. Okay, children's education. Kena ingat dia ada 3 orang anak masih belajar. Petrol, telephone bill sebab dia insurance agent. Jadi insurance agent ni kena ada, memang bil telefon dia akan jadi besar. Utility bills ni ada kena mengenai dengan rumah dia lah. Okay. Dan dia ada juga expenses travel. Dia pergi travelling 1 bulan akan membelanjakan RM400. Okay, so if you see, dia punya variable expenses yang paling tinggi adalah food and drinks up to RM900. Okay, the second highest will be utility, children's education. Continue dengan utility, telephone bill, petrol dan finally travel. So jadi total expenses untuk variable 3,300. Jadi kalau kita tambah variable and fixed, dia adalah 4,800. So lepas tolak emergency fund dan tolak kita punya expenses, so Encik Yusof tidak ada langsung surplus. Okay. There's no cash flow, no positive, no negative. Cash flow dia 0. Okay, now the question comes. So Encik Yusof wants to buy a fast brand computer which costs RM6,000. So this is his situation. To improve his insurance sales within a year. So dia ada aim lah, maksudnya dia nak increase dia punya income. However, dia kena membelanjakan dahulu 6,000. Okay, jadi kita kena still consider income dia adalah RM5,000. Alright. So kalau you see dari sini, selalunya kita nak consider nak beli komputer kan selalunya ni adalah short term financial goal. RM6,000 short term. Jadi dan dia tidak ada monthly savings. 0. So emergency fund tak boleh kacau. Monthly savings 0. Jadi there is nothing for him to save. Okay, kejap. Kenapa ni? There's nothing for him to save because it becomes 0. Surplus is 0. Okay, jadi kamu kena bagi cadangan. Bagi cadangan dekat Encik Yusof ni, apa dia kena buat. Okay. So there's a few things yang kamu boleh cadangkan. Beberapa benda, beberapa faktor. First adalah kamu kena consider variable expenses. Sebelum ni teacher dah bagi tahulah. Okay. So kalau variable expensesnya boleh
kurangkan supaya surplus tu boleh jadi positif, yes, you can do so. Okay. Kedua, you boleh consider monthly savings tu. But in this case, there is zero monthly savings. So kita tak boleh nak consider juga itu. Okay, kemudian kita boleh consider juga penambahan, addition towards sources of income. Maksudnya, instead of kita kurangkan variable expenses, kita boleh cadangkan ke Encik Yusof untuk dia tambah income dia. So tambah income can be in the term of macam investments. Okay, so investments dapat unit trust, kita belajar dah ni in form 3, apa shares, ada dividends, okay, ataupun sources of income work lah. Okay, so income passive ataupun active. So work ni adalah active, investment passive. Saya tak boleh nak cakap buat rental. Sebab rental adalah passive. Kerana dalam soalan tidak dinyatakan bahawa Encik Yusof ada rumah yang dia boleh sewakan. Okay. Dan dia tak cakap jugalah dia ada invest ke apa. Jadi kita boleh consider untuk Encik Yusof adakan investment. Okay. Jadi sekarang kita tengok 3 faktor yang kita boleh consider setiap kali kamu buat analisis. 3 benda ini kamu kena consider. Okay, let's look. Variable expenses. So kalau tengok dari sini, variable expenses, food and drinks. Food and drinks kita boleh juga consider boleh Encik Yusof kurangkan daripada RM900 ni rather than eating out. Encik Yusof boleh consider untuk buy groceries dan dimasak lah. So ini akan mengurangkan the expense for food and drinks. Okay. Kemudian you can consider juga bila turunkan kamu consider lah berapa banyak turun And then kita kena consider juga mungkin children's education tak boleh nak buat apa. Ni adalah needs. Perlu. Food and drinks adalah wants. Tidak perlu pun. Tapi grocery perlulah. Food and drinks no. Okay, petrol expenses. Ini di antara dua. Can be needs, can be wants. Kerana dia boleh kurangkan petrol expenses dengan buat carpooling. Carpooling tu apa? Kongsi kereta. Okay, ramai-ramai pergi kerja kongsi kereta. Carpool. Okay, telephone bill mungkin tak boleh nak buat apa sebab dia kerja pun sebagai insurance agent. Utility bills as well. Dan satu lagi, travel pun dia boleh kurangkan once. Jadi ada 3. 1, food and drinks. 2, petrol expenses. 3, travel. Okay, so bila kamu nak cadangkan berapa amount dikurangkan, kamu kena kira dahulu berapa sebulan dia kena save. Okay, so tengok 6,000. You have to calculate first. Berapa banyak savings dia kena buat. Okay, goal kita adalah 6,000. Alright, so 1 year kita ada 12 months. Kenapa saya cakap 1 year? Kerana dalam soalan dia kata within a year. Okay, dia nak kena beli. Okay, so jadi monthly savings adalah 6,000 divide by 12. Okay, 6,000 divide by 12 adalah RM500. Okay, jadi Encik Yusof kena save RM500 per month. 1 bulan. Okay, jadi bahagikan.
travel, you tak boleh nak cakap, okay, tak payah travel. You cannot say that. Kenapa? Dia ada anak. Macam kamu jugalah. Ada parents. Dan parents kamu mesti nak bawa jalan-jalan juga. Apa-apa pun. Walaupun mungkin kalau tak pergi merentas negeri, area-area berdekatan. Okay, so still ada travel. Okay, travel ni meaning bukan sahaja duit petrol, tapi mungkin duit tiket nak masuk any parks ke. Okay, travel ni juga bermaksud macam makan minum waktu travel. So dia boleh masuk sini. Okay, kita ada RM500. So bahagikanlah. Macam mana kita nak possibility. Okay, mungkin kita cakap travel ni boleh dikurangkan. Oh, sorry. Separuh. Ikut ini tak ada skema. Apa-apa pun, apa yang kamu nak kurangkan, make sure total dia nanti adalah RM500. Okay. Food and drinks, mungkin kamu boleh cakap kurangkan 25%. Okay. 25% kurangkan. Jadi kamu kena kira. So here, 20 food and drinks. So 25% times RM900. Jadi berapa ni jawapannya ni? 25 times 9. Guys, kalau ada calculator bagi tahu saya, 25 times 9 berapa? 225. Berapa? 200? 25. Okay, 225. Okay. So kat sini baru 225. Kita ada lagi 225. Kita nak kena consider. Okay, carpooling. Okay, carpooling mungkin kita boleh consider RM100 lah tolak. Okay. So tolak lagi. Carpool 100. Okay. So the remaining travel kena decrease lagi 125. So that bila kamu tambah tiga-tiga ni, dia akan jadi surplus of RM500. So kamu boleh cakap kat situ. Suggest kepada Cik Yusof. This is what he has to do. So food and drinks tu bila dah kira 225, jadi yang baru akan jadi 900 minus 225. So harga baru dia, guys, 900 minus 225, harga baru dia akan jadi 617.5. Yeah, 675. Okay, so petrol tolak 100, so 320. Travel 400 minus 125, 275. Okay. So ini akan jadi financial plan dia yang baru, di mana ini akan tukar. Okay, fixed expenses kita tak kacau So surplus ni akan jadi RM500. Okay, itu suggestion kita. Okay, itu suggestion yang pertama. Okay, kedua adalah nak kena suggest monthly savings. Tapi in this case, monthly savings dia adalah 0. So you cannot use that. Okay. So third adalah sources of income. So ini kamu tak boleh buat apa-apa calculation. Kamu just tulis je. Buat macam karangan. You belajar English, right? So just say probably Encik Yusof has to consider doing investments. Okay. After, tetapi selepas. After, you can cakap. After reducing variable expenses. Sebab nak buat investment, kena ada modal lah. Modal tu nak buat investment. Kalau tak ada duit, macam mana nak buat investment? Okay, after reducing variable expenses, dia boleh consider untuk investment. Okay. Atau
Rather than reducing ni, kamu kira kat atas ni. Ni kan kamu kira. Mungkin lepas kamu tolak ni, surplus kamu lebih daripada RM500. Contoh, kapul saya kena tolak 100.5. Travel pun 100.5. So jadi nanti kita akan ada surplus of RM75. Okay, jadi RM75 ni kamu boleh cadangkan untuk Encik Yusof buat investment. Supaya dia boleh terima dividen ataupun capital gain. Dia yang kamu belajar waktu form 3. Okay. Nampak So begitu caranya. So 3 faktor. 3 faktor yang kamu kena consider, iaitu variable expenses 1, kita punya monthly savings, dan ketiga adalah in any other sources of income. Okay, either passive ataupun active. So bila kita buat sources of income, daripada variable expenses tu kalau ada extra, contoh lepas ni 575, lepas tolak 500 untuk komputer, ada extra RM75 boleh suggest kepada Encik Yusof untuk buat investment sebagai passive income. Okay, so all this calculation you have to show especially yang ni, untuk menentukan sebulan tu berapa sebenarnya kita punya goal. Alright, so soalan. Any question? Alright, tak ada Okay, now sebelum kita move forward, ada sikit lah pasal benda ini yang saya masukkan ada kaitan dengan real life situation that you have to know. Allah, kenapa di atas? Okay, kita nak cakap pasal long term financial goals. Okay, so long term financial goals kita dah cakap usually it is more than 5 years. 5 years and above. Okay, so bila kita buat financial goals, since dia lama bertahun-tahun, jadi ada beberapa key aspects yang kamu kena consider. Sebab bila kita buat financial goal yang melibatkan bertahun-tahun, instead of Encik Yusof tadi kan, 1 tahun je. Jadi ada aspek yang akan berubah. Okay, salah satunya adalah inflation rate. So apa maksud inflation rate ni? Adalah harga barang. Inflation rate, harga barang. Kalau harga barang itu meningkat, ada kemungkinan expenses kita akan meningkat. Okay, jadi kena selalu revise kita punya financial plan because of inflation rate. Okay, kedua adalah interest rate. So interest rate ni datang, dia akan efek kepada kita punya net income. Kan, bila kamu buat net financial plan, contoh ni Mr. Wong punya, dia ada passive income kat sini dan instead of monthly rental, dia akan pergi kepada interest rate. Sebab interest rate akan berubah-ubah. Kita belajar dulu waktu form 3, interest rate kan dia berubah, even capital gain pun berubah. Unit trust kita, harga kita jual berbeza mengikut masa. Hari ni mungkin jualnya RM1, esok dia berubah jadi 80 sen. Okay, jadi every day dia tak fix. Jadi interest rate tu pun will change, especially long term. Okay, sebab dividend pun depends on profit earned by the company. Okay, the third one adalah about personal health. Okay, personal health kenapa? Okay, sepanjang 5 tahun itu, tiba-tiba tahun kedua ada accident yang menyebabkan lumpuh. Okay, bila dah you disabled, your punya main income, okay, ataupun active income kita berkemungkinan akan hilang.
Okay, so dia akan effect pada our net income. So inflation rate akan effect pada expenses, interest rate akan effect pada income, personal health dia akan effect income dan juga expenses. Kerana personal health mungkin ada penambahan dari expenses in terms of ubat ke, medicine, treatment, so jadi medical expenses. Okay, melainkan dia ada insurance lah. So it depends on the situation. So 3 benda you kena consider key aspects for long-term financial plan. Okay, so let's look at case study. First, so assume you are a financial consultant. Macam ni lah. So Mr. Wong, as the head of his family, has come to see you with the information of his monthly income and expenses as shown below. So he seeks your consultancy to create a financial plan to buy a house. So dia nak beli rumah. Okay, so kita tengok Mr. Wong punya financial plan. So Mr. Wong nampaknya dia bekerja seorang. Okay, tapi dia tulis kat sini net salary je. So tak pastilah ini ada termasuk dengan isteri ataupun tidak. Okay, net salary 6,500. Dan dia ada rental, dia buat rental, passive income 500. Jadi total monthly income 7,000. Jadi dia tolak monthly savings 10%. 10% daripada mana? Bukan kat sini, 10% daripada atas ni je. Okay, dia tak buat 10% daripada sini. Dia buat 10% daripada atas ni. Kerana ni adalah passive income. Passive income boleh berubah-ubah. Okay, jadi sebab ini adalah minus fixed monthly savings, dia akan pergi dekat yang fixed je, aktif. Okay, and then dia tolak juga emergency funds RM100. Jadi lepas dah tolak tu, dia ada 6,250. Okay, let's look dia punya expenses. Fixed expenses dia ada housing loan, maksudnya dia ada rumah sebenarnya. So dia nak beli rumah lagi. And then dia ada car loan, and then dia ada insurance. So total semua 2,900. And then private expenses dia ada groceries, dia pun ada travel. Home utilities dia tak boleh ubah ni. Tak boleh buat apa, ni memang bill. Telephone bill, petrol, and then dia ada gym, membership mungkin. Okay, so kalau kamu tengok, grocery dia tinggi. 1,300 diikuti dengan petrol pun tinggi, hampir 1,000 dalam sebulan. Financial plan ni sebulan ni bukan setahun. Okay, lepas tu diikuti dengan travel. Dan seterusnya home utilities, telephone bill dan gym. Jadi total variable 3,350 dan menyebabkan Mr. Wong pun tidak ada surplus. Dia tidak ada simpanan surplus. Nothing else. Dia dah membelanjakan kesemuanya. Okay. Jadi, so dia continue lagi soalan tu. So Mr. Wong works as a marketing officer in a company while his wife is a housewife. Okay, maksudnya 6,500 tadi memang gaji dia. They have 2 children who are 1 and 2 years old. Tengok dia ada 2 tapi muda je anak dia. Cuma dia punya grocery tu tinggi betul. So Mr. Wong would like to save an amount of 150,000 for his children's education in 15 years from now. Help Mr. Wong to create a financial plan to achieve his financial goals. Okay, kenapa dia nak rumah kat atas tapi nak education kat bawah kan? Sekejap, saya tengok dulu. Okay, nampak macam tak ada kaitan pun.
Aku teks ni salah mungkin. Oh tidak, kejap. 50, ya salah. Atas ni salah ni. Dia bukan nak buat buy a house. Sebab if you see your textbook kan, dia buat calculation bukan untuk beli rumah, but it is for children's education. Yang ni. Ni goal dia betul. For his children's education, 15 tahun. Okay, so this is a long-term financial goals. More than 5 years. Okay, so selalunya kan kita dah bincangkan kelas yang sebelum ni, financial goal yang lama ni selalunya melibatkan savings. Retirement savings, children's education punya saving, ataupun medical expenses punya savings, usually savings lah. Okay. Alright, so let's look. So kita kira dulu, kita punya monthly savings berapa. So monthly savings. So saya ada 150,000. Okay, you divide dengan 15 years. Okay, dan divide dengan 15 years ni dapat 1 tahun. And then you have to divide again with 12 months. 12 bulan. Okay, so dah kira tu semua, you will get RM833.33 per month. Ni yang dia kena save untuk children's education. Okay, so kita consider 3 benda. Kan, 3 factor. Satu adalah variable expenses. Kedua adalah monthly savings. Ketiga adalah kita punya additional income. So tengok yang nombor 2. Macam tadi Encik Yusof dia tak ada monthly savings. Tapi Mr. Wong dia ada monthly savings. Okay. So Mr. Wong punya monthly savings adalah RM650. So jadi kita boleh tolak siap-siap. Tolak di bawah sikit. Jadi monthly additional lah. Additional monthly savings. So RM833.33 you minus 650. So sebenarnya Encik Wong hanya perlukan RM183.33. Ini sebenarnya Mr. Wong perlukan. Okay. So saya malas nak terangkan. I can just show you apa suggestion yang kita boleh suggest pada Mr. Wong. Okay, so dia perlukan RM183.33. So disuggest satu adalah reduce the amount allocated for travelling. Kenapa travelling dia agak tinggi tadi? Kalau kamu tengok travelling dia letak RM500. Okay, sebab dia ada anak kecil 2 orang. Tak perlu pun travelling tu mahal sangat. Okay, 25% in order to achieve his financial goal. Ikutlah kamu nak letak berapa persen. Ini tidak ada spesifik berapa persen. Tapi janganlah sampai new travel expenses tu jadi puluh-puluh ringgit je. Macam manalah dia nak travel puluh-puluh ringgit je tinggal. Okay, so reduce travel expenses dia tolak 25%. 25% tu adalah 125. Jadi expenses dia yang terbaru adalah 375. Cukuplah tu. Okay. So dah tolak RM125. Okay, belum cukup lagi. So dia boleh cakap juga he can also cut down expenses on petrol. So still variable expenses kat sini. Berapa RM100. Sebab dia punya carpool dia ataupun petrol expenses dia adalah RM800. Very high. Okay. So dia boleh buat carpooling. Macam saya suggest tadi lah. Okay. So 100 tambah 125. Sudah RM225. So dah exceed kan?
dah lebih. Jadi kita boleh suggest lagi satu, consider reducing variable expenses to achieve his financial goals, can do some part-time job to generate additional income. Ini saya cakap salah satu faktor yang ketiga iaitu sources of income. Dia suggest ni part-time job. Kerana Mr. Wong, dia adalah marketing officer. So dia bekerja mungkin 9 pagi hingga 5 petang. Jadi dia boleh buat side business ke any part-time job during the night ke, ikutlah. Okay, so besides that, he can invest. Saya cakap dah, the amount of money saved each year to earn passive income. Ni dia kata nanti ada lebihan duit kan, dia boleh gunakan. So passive income dia seperti dividend, bonus shares ataupun interest. Okay, so dia ada beberapa ni, satu cadangan, kedua, ketiga adalah part-time job, keempat adalah passive income, investment. So dia ada 4 point kat sini. Okay. Tapi apa-apa pun, variable expenses kamu kena tunjuk ni. Tengok jalan kerja kena tunjuk sampailah bila kamu tolak tu mesti boleh cover monthly savings yang dia kena buat. Okay, kena tunjuk. Yang seterusnya tu tak perlulah lah. Cukup hanya cakap je. Okay. So lepas kita buat semua tu, tengok financial plan dia yang terbaru. So atas ni still kekal sebab monthly savings ni kita perlukan. So you cannot do anything. Alright, and then fixed expenses also you cannot do anything. So variable expenses, ada perubahan pada travel. Petrol pun dia dah kurangkan RM100. Okay, so jadilah ada additional saving 225. Okay, nampak Macam tu lah kita buat analisis. Jadi kamu boleh tunjukkan total savings ya untuk 15 tahun. You have to show. Selepas dah ubah tu kan, kamu kena tunjuk pula. Okay, jadi total savings per month. Kita buat sebulan dululah. 650 kita minuskan dengan surplus kita 225. So jadi it becomes 875. Okay. So total savings for 15 years. So 875 times 12 months, 1 tahun, times 15 years, 15 tahun. So jadi total RM157,500. Okay, so you can see lah. Jadi the amount of money saved is more than the financial goal. Okay. So itulah kita boleh suggest macam tu. So jika kena tunjuk yang bahawa kita punya suggestion tu boleh diguna pakai dan boleh cover kita punya financial goal. Okay. So jadi dalam buku teks dia ada tambah ni. Faktor-faktor. Kan saya kata saya ada bagi kamu 3 faktor kan. Pertama adalah inflation rates. Kedua adalah apa guys? Inflation rates. Lagi satu. Personal health. Betul. Satu lagi. Interest rate. Yes, interest rate. Okay, so tengok kat sini factors. So dia tengok nombor 1, dia consider inflation rate. Okay, dia kata inflation rate tak boleh exceed pay rise. Pay rise maksudnya ada kenaikan gaji. So kalau dia ada kenaikan gaji dan inflation rate tu tak melebihi kenaikan gaji, maksudnya dia boleh survive lagi.
Sebab dia punya expenses daripada inflation rate tu boleh di cover daripada pay rise dia, kenaikan gaji dia. Okay, kedua, dengan consideration bahawa rental yang dibuat tu adalah fix. Maksudnya ada lagi orang duduk rental tu. Kalau rental tu tak ada orang, itu kena tengok balik. Sebab kita akan ada negative surplus lah pula. Okey, ketiga, ini yang melibatkan personal health. Maksudnya dia boleh sentiasa kerja. Keempat, increase of expenses can be offset by pay rise, rentals and part-time job. So ni ada kaitan juga dengan yang nombor 1. Okay, sekiranya ada penambahan dari segi expenses, okay, emergency lah kan, ada penambahan expenses. Mungkin anak dia kena masuk daycare ke, sepertinya dia mestilah boleh ditanggung mungkin daripada kenaikan gaji ataupun kenaikan harga rental ataupun dia buat part-time job. Okay, so dia tak akan mengganggu financial plan lah dalam kes tu. Dan last sekali, nothing unexpected happens to Mr. Wong's family that involves high cost. So ni, we're talking about any unfortunate incidents lah, macam accident ke, ada medical health concern ke yang menyebabkan dia kena ada high cost. Okay, ataupun tiba-tiba dia kena scam ke, okay, who knows. Alright, so there's a few things lah yang kita boleh consider untuk case Mr. Wong ni. So financial plan tu akan work as long as semua benda ini ni tak terjadi, ini terjadi, ni semualah. Okay, so itu maksudnya feasibility. You have to consider external factors, apa yang berlaku, possibilities yang akan berlaku bila kita buat analisis. Tak semestinya calculation. It can be anything that is abstract. Okay, sebab tu topik ni terpanggil sebagai financial management. Nothing to do with financial calculation. Okay, alright, so itu saja. That is the end of the second learning standard. So kita go through again. So we start today with kita tengok satu case study about short-term financial goal. Mr. Yusof ni, Encik Yusof, di mana dia pun tidak mempunyai surplus. Okay. So kat sini kita tengok ada 3 faktor yang kita boleh consider bila kita bagi advice apa nak buat. So calculation kebanyakannya ada pada variable expenses. Kat sini teacher tak tunjuk monthly savings lah sebab monthly savings dia 0. Alright. And then kita tengok long-term financial goals. For long-term financial goals ada 3 key aspect yang kena consider juga, which are inflation rate, interest rate and personal health. So kita pergi tengok case study Mr. Wong yang mempunyai long-term financial goal of 15 years. Okay, di mana Encik Wong pun initially tidak ada surplus. So kira dulu dia punya goal monthly savings dia, selepas dah tolak 10% monthly savings, fixed monthly saving kena tolak. Okay, lepas tu barulah kita suggest apa nak buat. So kalau tengok, jangan ganggu apa-apa yang di atas, you just change dalam variable expenses. So dekat sini saya tak boleh cakap lah, okay ni boleh ubah, ni tak boleh ubah. You tengok mana satu keperluan, mana satu kehendak. Groceries, needs. Travel, actually wants. Tak boleh lah. So something that you can reduce. Okay. And then reduce pun make sure dia boleh cover kita punya goal of monthly savings tu. So dah buat yang baru, kira semula
kira semula dan buat conclusion bahawa yes, ini total savings untuk berapa tahun ni kita boleh capai sebab dia melebihi financial goal kita. Okay, so ini sekiranya soalan tu minta lah. Ada tak faktor-faktor yang boleh affect Mr. Wong punya financial plan? You can nyatakan 5 ni. Okay, so soalan begitulah. Okay, so that's it for today. Is there any questions, guys? Okay, no, Alright.